أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وان تبتم فلكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وان كان ذو عسره فنظره الى ميسره وان تصدقوا خير لكم ان كنتم تعلمون فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُؤْذِي بِهِ لَسْتُ بِمُؤْمِنٍ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُؤْذِي بِهِ لَسْتُ بِمُؤْمِنٍ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُؤْذِي بِهِ لَسْتُ بِمُؤْمِنٍ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُؤْذِي Wa in tubtum falakum ru'utu amwalikum dan jika kamu bertaubat maka hak kamu yang sebenarnya ialah pokok harta asal kamu. La tazlimuna wa la tuzlamun yang demikian kamu tidak akan berlaku zalim kepada sesiapa pun dan kamu juga tidak dizalimi oleh sesiapa pun. Kamu mestinya menerima sesuatu yang adil. Yang adilnya ialah hukum Allah. Ayat ini, ayat ini datangnya selepas daripada menyatakan suara dalaman boleh membina, boleh mengubah seseorang daripada daripada keinginan mengambil riba kepada kepada cara hidup, cara muamalah Islam. Undang-undang, peraturan, drama, nasihat tidak memberi faedah, tidak banyak faedah, tetapi suara hati dari dalaman sendiri yang bertolak daripada iman dan takwa, ini saja. Bila hatinya mengatakan saya tak mahu. Tak mahu, maka dia akan berhenti. Sebab itulah kampen Muamalat boleh kata, tak nak patah otak tak nak suara itu sebenarnya yang boleh menghentikan <tuh> tanpa suara itu suara dalaman amat sukar untuk berhenti daripada riba jadi kalau begitu kalau begitu nasihat sudah diberi nasihat sudah diberi pengajaran sudah diberi pendidikan sudah diberi iman sudah ditanam tapi tidak berjaya juga menembusi hati manusia apa pula peraturannya apakah nak dia berhenti setakat itu sedangkan manusia teraniaya dengan sistem ini Sistem riba. Manusia perlu kembali kepada sistem Allah. Allah iaitu muamalah tanpa riba. Kalau begitu untuk memastikan keadilan ini, kalau mereka tidak berhenti fa illam kalau tidak berhenti fa zanu maka beri isytiharkan kepada mereka. Fa zanu isytihar bi harbin min Allah wa dengan satu peperangan daripada Allah dan Rasul. Terhadap siapa? Terhadap pihak yang enggan berhenti daripada mengambil riba istihab perang terhadap mereka Islam Islam rela perang dan memang pun Abu Bakar telah perang dengan golongan yang enggan membayar zakat enggan membayar zakat kerana membela golongan miskin riba mengapa dia haram kerana kerana memelihara memelihara daripada golongan miskin daripada penindasan mereka ini selalunya ditindas oleh kerana itu agama saja yang boleh membela mereka. Manusia asyik apabila menindas, menindas untuk naik, mereka tidak sedar bahawa mereka menindas. Mereka tidak sedar. Mereka asyik membina, membina tetapi mereka tidak sedar bahawa binaan mereka itu di atas runtuhan orang lain. Mereka tidak sedar. Agama saja yang boleh membawa manusia jika tidak dengan secara kesedaran dalaman, maka akan maka kesedaran maka pembetulan ini akan dibuat melalui peperangan. Fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih. Kita baca cerita kisah yang berlaku saya hari ini di, di Perancis. Mengapa rusuhan berlaku? Rusuhan berlaku kerana golongan yang tidak terbela, yang tidak disedar. Parahal dalam sebuah negeri yang mempertahankan prinsip-prinsip keadilan sejak sekian lama. Prinsip keadilan dan kebebasan nyata bahawa bahawa tamadun barat hari ini tamadun yang sudah gagal sebenarnya untuk membela manusia tamadun kita sebut tamadun barat bukan tamadun kristian bukan tamadun masihi tidak sebab mereka sudah lama pisah diri mereka daripada agama sudah lama mereka pisah yang ada pada hari ini tamadun barat sebenarnya yang sedang mengalami masalah oleh kerana mereka menghadapi masalah itulah ini sebahagian daripada yang saya sebut uh, ha, IFC baru ni Sebagai, <tuh> oleh kerana itu mereka sedar bahawa bahawa tamadun yang boleh menyelamat manusia hanya tamadun Islam tamadun Islam oleh kerana mereka takutkan Islam mereka wujudkan satu pakatan yang kita yang disebut dengan pakatan antara agama-agama antara agama-agama untuk lawan Islam untuk membetul beberapa perkara yang mereka kena kira dalam Islam ni yang kita sebut baru ni ada sebelah perkara dan buku tu, bantahan tu sebenarnya patut dibaca. Kali saya rasa lama orang tak baca lah. Yang, yang, yang diedar. Patut baca sebenarnya. Benda-benda yang seumpama ini, yang buku ni. Patut baca. Jadi, ada satu perkara yang tidak adil. Tidak adil. Islam tidak boleh dipersamakan sebenarnya dengan agama Masihi, dengan agama Yahudi. Apalagi lah dengan agama-agama yang tidak bertasarkan kepada wahyu. Tidak boleh sama sekali. Islam satu agama yang tidak memisahkan pentadbirannya. Pentadbirannya, akidah dengan pentadbirannya tidak memisahkan sama sekali. Tetapi agama Kristian, agama Yahudi sudah memisahkan begitu lama. Mereka tidak layak sebenarnya untuk menyelamatkan manusia. Tidak layak. Sebab yang hari ini pun tidak pernah masihhi, agama Kristian memimpin tamadun manusia. Tidak. Yang memimpin tamadun hari ini kita sebutkan tamadun Barat. Tamadun Barat yang banyak masalah insya-Allah hari Sabtu depan saya nak cakap tentang itu pasal Datuk Nik dia dia suruh dia suruh sambung lagi hak kutubah hari raya. Hari raya ada lagi dia kata. Insya-Allah insya-Allah yang ni tak apa tapi tapi kita bimbang juga pasal isu ni bukan isu kita sebenarnya orang lain. orang lain kita bercakap lebih dia payah selesai. Tapi tak apa tak apa ada bidang-bidangnya ada bidang ada ruangnya untuk kita untuk kita buat ulasan lebih lanjut lagi. Agama Kristian tidak boleh. Agama Yahudi juga tidak boleh. Sebab agama ini dalam sejarah awalnya membunuh Nabi-Nabi. Sampai kepada hari ini pun Yahudi sudah tidak ada. Tapi Zionis sebenarnya yang menguasai hari ini. Zionis bukan agama Yahudi. Zionis satu gerakan. Gerakan ketelaluan. Ta'asub kepada bangsa. Kepada bangsanya. Yang memerintah Israel pada hari ini. Oleh sebab itu agama Yahudi tidak boleh menyelamatkan manusia. Tidak boleh. Agama Yahudi menganggap Tuhan adalah Tuhan Bani Israel bukan Tuhan manusia. Oleh kerana itu Tuhan bagi mereka ialah yang membela Yahudi, yang membela Israel sahaja. Jadi oleh kerana itu, oleh kerana itu Islam saja yang boleh menyelamat. Ayat ni, ayat kita baca ini Islam menyelamatkan manusia dalam sistem kehartaan mereka, sistem ekonomi mereka. Bagaimana? Islam kata fa'zanu biharbin min Allah wa rasulih. Berhentilah daripada riba. Mana ada satu agama yang boleh memaksa mereka berhenti daripada riba melalui peperangan? Tidak ada. Si perang. Tidak ada. Malah sistem yang hari ini sama ada sistem kapitalis yang yang menjalani undang-undang uh, peraturan riba ataupun dasarnya dasar mempersamakan manusia. Persamakan. Sama rata, sama rasa, sama Islam tidak berfikir begitu sebab manusia memang tidak sama antara satu dengan lain. Baik, kalau istihar perang siapa nak perang? Siapa perang siapa? Siapa perang siapa? Istihar perang sebenarnya sama ada dalam dalam peperangan terhadap riba ataupun mana-mana saja bukan hak manusia biasa, bukan hak orang awam. Ini hak pemerintah. Mereka mempunyai kuasa, mereka mempunyai senjata, mereka mempunyai kekuatan, mereka yang boleh perang. Orang awam tak boleh Tak boleh perang Sebab itulah saya rasa ada sedikit tak betul Bila khutbah berani Berani dalam khutbah ni Seolah-olah penglima perang Allahumma macam-macam laginya Doa untuk apa ni Untuk memusnahkan orang kafir Musnahkan Allahumma Yalah betul lah Nabi pun ada doa Nabi doa ketika mana? Ketika perang. Kita ke perang. Nabi doa, Nabi yang menguasai, menguasai hak untuk mengisytiharkan peperangan. Tapi kita tidak. Kita tidak di atas memba kita. Kita tidak. Tapi nasib baiklah kalau kita baca tu kata faham. Allahumma sallit alaihim kalbam min kilabika ya Allah lepaskanlah anjingmu kepada mereka hantar anjing kepada mereka supaya gigit mereka Gigi mereka ni kita tahu lah mereka tu so, siapa bukan orang dalam masjid. Tidak. Gigi anjing. Allahumma ahlikil kafara tawal muqtadi atawal musyrikin. Ya Allah hapuskanlah. Benasakanlah orang kafir orang-orang macam-macam lagi. Allahumma ahlik a'da'aka adaad Hebat. Sebenarnya kita kena faham. Kita, kita kena faham. Kita tidak bermasalah dengan orang kafir. Tidak bermasalah dengan orang kafir. Itu tak nak jadi. Mereka kafir Kafirlah lah. Mereka macam mana. Tetapi kita bermasalah dengan orang yang memusuhi Islam. Orang yang tidak memahami Islam. Sebab itu beri kepada kepada kita, kepada kita peluang untuk memperkenalkan Islam kepada mereka. Islam melihat manusia ini satu keluarga. Satu keluarga. Sama ada kafir, ke musyrikin, ke siapa, satu keluarga. Kata kata penyair, Iza kana asli min turabi, fa kullul alamina asli. Kalaulah manusia semua manusia ni datang daripada tanah, tak kira lah siapa pun semuanya datang daripada tanah, maka semua manusia ini adalah keluarga kita. Tak kira kafir ke siapa ke semuanya datang daripada tanah. Tetapi kita bermusuh dengan siapa? Dengan orang yang memusuhi agama Islam sedangkan Islam memberi peluang kepada mereka untuk hidup. Untuk hidup Islam tidak ganggu mereka. Kecuali mereka ganggu Islam. Kecuali mereka ganggu Islam. Yang ni pun kita boleh boleh panjangkan. Islam sebenarnya jika mereka mahu, jika mereka mahu banyak banyak isu-isu dalam Islam ni yang sudah disalah tafsirkan. Sangat salah. Misalnya hazakat. Zakat jika orang kafir mahu zakat dan mereka terbukti bahawa mereka ini memang betul-betul fakir miskin. Mengapa tak boleh nak beri kepada mereka? Islam tidak menjadi tidak ada halangan jika kerana jika mereka tidak dapat hidup kerana tidak ada bantuan nah wang zakat ambil kepada mereka tidak ada tidak ada masalah sebab Islam memang sejak awal lagi Islam mahu memerintah bukan diperintah tetapi mereka mahu Islam diperintah Islam mahu memerintah oleh kerana itu zakat tak ada masalah tapi jangan ganggu akidah akidah tidak boleh diganggu sama sekali dalam hadis hadis menyatakan Jangan kamu beri salam kepada orang Yahudi dan orang kafir. Jika kamu bertemu dengan mereka di tengah jalan, himpitkan mereka supaya mereka jatuh ke bawah. Ya, ini disalahgunakan. Ini zaman perang. Zaman perang betul. Zaman tidak perang ni jangan himpit. Kita jatuh. Kita jatuh. Sekarang ni keadaan damai. Keadaan damai. Bertemu tengah jalan, himpit orang kafir. Orang kafir mereka tak suka kita beri nama mereka kafir. Kita tak boleh pakai orang kafir. Ada satu cerita tapi saya nak sebut sini. Saya sebut sini. Satu orang dia kata siapa ke dia pun kena kata kafir dia orang juga. Memang pun dia orang kafir. Kafir. Marah dia orang panggil kafir. Saya rasa boleh kita nak nama masalah Islam tak panggil mereka mereka belum Islam. Kalau mereka mahu begitu. Islam menyebut tidak orang kafir dia panggil ahli zimmi. Kafir zimmi. Ahlu zimmah bukan kafir zimmah. Bukan kafir zimmi disebutnya ahlu zimmah. Itu istilah warga negara orang kafir yang menjadi warga negara Islam. Namanya ahlu zimmah. Bukan kafir zimmi. Ahlu zimmah ahli yang menerima tanggungjawab daripada orang Islam. Maknanya orang Islam wajib memberi perlindungan kepada mereka, keselamatan mereka, harta benda mereka semua sekali. Mereka berada di negara Islam. Mereka tidak nama kafir, nama ahlu zimmah. Tapi jika mereka tak suka nama ahli zimah mereka Tak namanya non-muslim Misalnya kalau begitu Boleh nama itu tak ada masalah Tak ada masalah Tetapi Perkara ini perlu diselesaikan Sejak daripada awal lagi Awal lagi yaitulah kefahaman yang benar terhadap Islam itu Kita balik kepada yang saya sebutkan di sini Fa'zanu biharbin minallahi wa rasulihi istihalah perang terhadap mereka ini Daripada Allah dan Rasulnya Siapa istihar perang? Yang istihar perang ini pemerintah Pemerintah Rakyat tidak boleh Rakyat tidak boleh Rakyat Sebab apa? Mereka tidak punya kuasa Mengapa orang perseorangan ada istihar perang? Sedangkan mereka mereka jika mereka istihar perang Artinya mereka menempah kebenaran untuk diri mereka Untuk diri mereka Ini sesuatu yang tidak boleh diterima di dalam Islam Kata Yang keduanya peperangan ini sebenarnya tidak boleh pergi perang Tiba-tiba perang terus Guna senjata tidak perang maksud di sini perang maksud di sini iaitu setelah ada selesai habis jalan-jalan damai jalan-jalan damai baru boleh diperangi mereka baik dosa yang paling besar sekali maka riba tidak lebih besar daripada murtad murtad lebih besar lagi maka riba lebih kecil dosa besar tapi di bawah dosa yang paling besar sekali murtad murtad tidak boleh diperang terus Tangkap dia, penjarakan dia. Kata tu penjara, penjara di masjid. Penjara di masjid. Setiap waktu semayang, minta dia semayang. Setiap waktu dia semayang, minta dia semayang. Setiap lima waktu, dengar suara azan kepada murtad ini. Tak boleh. Penjara jauh daripada masjid. Bila penjara jauh daripada masjid, dia tak dengar azan, dia tak dengar ceramah agama menyebabkan dia kesal jadi murtad. Maknanya, orang murtad jika nak diambilkan, nak ambil tindakan, hukum patah kata, yustatabu justatabu diminta daripadanya bertaubat bertaubat hingga bila sehingga dia masuk Islam nak perang dia pun ah kalau dia ni murtad ini dia membina kekuatan kekuatan dia dia buat satu pergerakan pergerakan ah, itu boleh diperang setelah melalui proses proses damai proses-proses aman dengan mereka jadi kalau begitu dengan murtad maknanya dengan orang yang mengamalkan riba pun bakal riba pun begitu juga yakni sediakan jalan-jalan untuk mereka keluar daripada makariba dan tawarkan kepada mereka jalan-jalan damai minta mereka bertaubat dan beri segala kemudahan kepada mereka untuk berhenti daripada riba jika mereka enggan barulah perang perang tak boleh tiba-tiba masuk perang terus di tak ada tidak boleh tak boleh berlaku begitu salah faham tentang ayat-ayat yang seumpama ini boleh menimbulkan perkara-perkara yang tidak baik sebenarnya saya rasa lah di antara jenis perangnya begini. Di antara jenis perang, jangan beri kemudahan kepada mereka. Sekatlah, tahan lesen memandu. Kau makan misalnya. Tak makan riba Ha. Tahan lesen memandu. Ha. Lagi apanya, laginya. Salah sedikit, taman terus. Jangan tawar, jangan beri tawaran, tawaran potongan lagi. Taman, salah parking kereta 300, mesti 300. Tak boleh kurang lagi. Tak boleh kurang. Tahan pasport dia. Ini pun sudah cukup. Sebenarnya tak payah. Tak payah lagi perang dia. Gunakan tindakan undang-undang sepenuhnya. Sepenuhnya terhadap pemakan riba. Riba akan berhenti. Berhenti. InsyaAllah. Tapi tindakan itu. Tak perlu sebenarnya perang. Perang takut sebenarnya. Perang. Perang. Dan ini. Ini harb. Peperangan di sini. Satu peperangan yang. Yang. Yang tidak boleh digambarkan sama sekali seperti peperangan badar, peperangan Uhud. Oh, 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 tidak betul. Tidak. Satu, yang kedua setengah setengahnya menyebutkan peperangan di sini, peperangan di sini artinya penekanan, terkana. Peperangan di sini artinya bukan peperangan yang disebutkan uh, perang uh, senjata, peperangan maksudnya tindakan terhadap mereka, tindakan. Jadi kebanyakan ulama mengambil pendekatan perang di sini bukan maknanya perang bersenjata, tetapi tindakan kekerasan perlu diambil terhadap mereka. Saya rasa pendekatan ini adalah pendekatan yang paling sesuai dengan ayat ini. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin min wa rasulih. Kalaulah mereka itu tidak berhenti juga, maka izinkanlah fa'zanu ni bukan makna izin, ishtihar kan. Izan ishtihar. Azan maknanya ishtihar, ishtihar waktu salat. Fa'zanu biharbin min wa rasulih. Perang dari keputusan Allah dan daripada rasulnya. Maknanya peperangan ini peperangan ini ibadat, ibadat sebab perintah Allah dan Rasul. Peperangan bukan bukan atas dasar taksub kepada kepada uh, darah kepada macam-macam uh, lagi sebab sebab peperangan, tapi sebab peperangan ini kerana kerana menegakkan agama Allah. Perintah itu datangnya daripada Allah dan Rasulnya. Islam membela orang miskin, bela orang miskin sampai kepada tahap itu. Mengapa perlu perang? Kerana mereka telah sekian lama Sekian lama menindas orang miskin Penindasan yang seumpama ini mesti disedarkan Jika suara dalaman tidak mendidik, tidak mendidik mereka Maulah mereka ini dididik dengan Kekuatan Kekuatan Senjata Senjata Dan undang-undang Undang-undang sebelum senjata Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum Dan jika kamu bertaubat Taubat Kalau lah Kalaulah dengan tindakan itu sudah cukup bagi mereka untuk bertaubat tahan dari dia dia kata tak mahu lagi lah bertawabat. dia berhenti semua sekali kalau begitu Islam Islam tahu bahawa hak mereka ada pada hutang itu falakum Ru'u amwalikum bagi kamu adalah kepala modal kamu harta pokok asal kamu dia bagi hutang dulu 10 ribu nah ribu ambil Ha, peratus-peratus tu tak boleh. Tak boleh. Ambil 10 ribu itu. Peratus-peratus tu tak ada lagi dah. 4 peratus, 10 peratus tu tak boleh. Falakum ru'u su'amu La wa la Kamu tak boleh zalimi dan kamu tidak biar. Tak boleh biarkan diri kamu dizalimi. Mesti tegakkan keadilan dalam soal-soal harta ini. Soal harta adalah soal yang sangat penting sebenarnya dia dalam Islam. Dalam Islam, Seorang tidak boleh menganggap bahawa bahawa Islam tidak mem, tidak mengambil berat tentang soal-soal harta, dia ambil berat tentang soal-soal ibadat, salah. Ayat-ayat dia bercakap tentang riba, tentang infak, tentang perusahaan Islam paling panjang di dalam surah Al-Baqarah dan ayatnya yang kita akan baca nanti Ayat yang terpanjang sekali namanya ayat mudayana iaitu ayat bercakap pasal jual beli. Jual beli. Karena dalam jual beli ini sering kali berlaku berlaku penekanan padanya la tadlimuna wala tuzlamu wa in kana zu usratin fanzuratun ila mai sarah wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun wa in kana zu usra dan jika ada orang yang berhutang sedang mengalami kesempitan hidup zu usrah orang berhutang tak boleh bayar dia berhutang tak boleh bayar apakah pendekatan Islam terhadapnya Fanaziratun ila maisara Maka berilah tempo sehingga dia lapang Dia beli barang tak boleh bayar Tarik mutaka dia Lelong rumah dia Islam kata tidak Tak boleh Dah kenapa macam mana Tunggulah sehingga dia kaya Sehingga dia kaya Dia miskin dia pun dia bertukar Orang tu miskin tak boleh dia kaya Orang tu kaya dia pun dia jadi miskin, miskin. Dan pendekatan Islam pula Islam Salah satu daripada lapan asnaf yang boleh terima zakat iaitu al-gharimun, orang hutang. Orang hutang boleh bayar. Tapi dia dia boleh terima zakat. Tak dia, dia tak boleh bayar apa tak dia nak zakat. Bayar. Ah kalau begitu senanglah orang hutang. Senanglah orang hutang semua orang nak hutang lepas tu pergi beritahu kepada majlis agama bayar hutang saya. Ya. Sebenarnya dia tidak boleh ambil kat situ. Islam dia ya. tahu undang-undang dia. Ya di dalam dalam fiqih Islam soal hutang ini tidaklah ditangani oleh pihak berkuasa. Tak berkuasa yang boleh menangani. Berapa dia nak hutang, hari dia banyak mana, mampu bayar tak mampu bayar. Riba tak ada. Tak mampu bayar tak boleh hutang. Kalau diberi hutang kira-kira dia mampu bayar tiba-tiba tak mampu bayar. Tak mengapa, kerajaan akan bayar. Akan bayar. Tapi kerajaan akan bayar bayar jika jika dia hutang cukup-cukup syarat. Tapi jika tak cukup syarat maka dia akan ditahan. Akan ditahan yuhbas ditahan dan walaupun ditahan tapi tidak boleh dirampas harta dia tak boleh dirampas malah detail dalam kitab-kitab fiqh <coughs> hak isterinya tak boleh rampas pakaian isteri tak boleh makan minum isteri dia kena jaga walaupun dia ni berhutang tak boleh bayar harta dia boleh diambil oleh kerajaan untuk bayar hutang untuk bayar hutang tapi lihat juga anak dia nak makan apa isteri dia nak makan apa jangan ganggu yang tu pakaian isteri mah takkan mah isteri tak boleh ambil yang tu tak boleh yang lain-lain boleh banyak detail sebenarnya peraturan dalam dalam hutang piutang ini hutang piutang detail tetapi peraturan yang kita lihat pada hari ini siapa yang tak tak, tak, tak dapat bayar barang-barang dia beli mesti dia rampas rampas TV dia peti ais dia kereta dia rampas depan anak bini dia ha ini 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 zalim ini zalim right. Islam mahu wa in kana zu usratin. Kalaulah orang yang papa zu usrah papa. Dalam bahasa Arab zu maknanya ampunya. Usratin susah, ampunya susah. Mana seolah-olah kesusahan itu menjadi milik dia dah. Dan orang susah dia dah dia. Susah. Maknanya orang ni dia tak boleh bayar dia susah sungguh. Susah sungguh dan dia ada ada minat nak bayar tapi susah sungguh dia. Fanaziratun ila maisarah Hendaklah beri tempoh sehingga dia kaya Beri tempoh Beri tempoh ni tanpa riba Jangan beri tempoh tapi kena bayar lah pula Peratus-peratus dia ni bunga dia kena bayar Makin naik makin naik Tidak Naziratun ila maisarah Lega hidup dia dalam Islam Barangkali hidup dalam Islam ni orang tak nak butang ni Tak nak butang hidup dalam Islam Hidup dengan riba ni orang nak butang Hidup tanpa riba pun tak nak berhutang. Tak nak berhutang apa? Tanggungjawabnya lebih besar. Tak boleh selesai masalah ini. Wa anta khairul lakum. Baik. Beri tawaran tangguh ini satu akhlak. Akhlak mulia. Bila kita orang berhutang, dia tak dapat bayar hutang. Ya, tak apa lah, bayar bulan depan lah. Bulan depan tak boleh bayar lagi. Bulan depan lah. Kalau kita tak boleh bayar, marah tidak. Tak apa bagi hutang. Apa dulu? Marah tak dia. Tahun ini tak boleh. Tahun depan lah. Bayar atas depan no. Manis sebenarnya akhlak ni. Baik. Lebih manis lagi akhlaknya. Islam menyarankan. Wa antasaddaku. Kamu sedekah. Sedekah bagi dia. Dia tak boleh bayar. Kita kata bulan depan tak boleh bayar. Bulan depan tak boleh bayar. Kalau begitu bayar separuh sudah lah. Bayar separuh sudah. Ha. Lebih tinggi lagi akhlaknya. Separuh pun tak boleh. Tak apalah. Tak payah bayar lah. Sedekah. Allah. Manisnya. Manis. Inilah dia infak namanya memimpak dan dan saranan yang seumpama ini saranan yang seumpama ini tidak bermakna tidak bermakna masyarakat Islam sudah kecewa tidak ini masyarakat asalnya ialah takaful ijtima'i yang kita selalu kita sebut takaful apa namanya ni eh, tabarru ihsan tolong menolong asalnya di situ bila asalnya di sini tak ada masalah memang sedekah dia ini perangai orang Islam duduk di mana-mana pun tengok orang susah dia sedekah ini kan orang tak dapat bayar dia dah tolong dengan cara hutang Tak boleh selesai Kalau begitu tolong dengan cara serakah pula Masalahnya mesti tolong ha. Bukan tekan Bukan merekan Merekan kadang-kadang dia tak tahu Hingga peringkat mana akan tekan itu Kadang-kadang lehernya dicekek hingga mati Saya ada pengalaman sebenarnya ada Pengalaman Jangan... Saya duduk di Kota Baru dulu ada rumah Rumah belum pada ada, ada rumah dulu Saya nak sebut je di sini saya nak selesai diri saya daripada berhutang dengan pen. Ada. Saya kata ambil lah siapa dia nak. Dia duduk kira rupanya. Dia dia nak. Tak nak jual rumah saya tu tidak. Dia nak ambil. Ambil dengan cara selamat. Tapi tidak boleh juga. Akhir sekali nak bawa saya ke mahkamah. Saya kata tak boleh nak bawa ke mahkamah tu. Lepas tu dia nak isti, istihamu lah apa dah. Benda tak banyak mana sangat. 30 ribu je. 30 ribu ya botangnya. Tapi selepas daripada separuh jalan, saya rasa saya tak suka sama sekali ribuan ni. Bukan tak boleh bayar. Hati tak boleh terima. Rupa-rupanya kita masuk dalam tu mesti terus kerana kerja tu. Tak boleh. Nak tu baik tak boleh. Kita diikat kaki tangan. Jadi dengan itu, saya saya berhenti lah. Saya tak mahu lah kalau macam tu. Pengalaman pertama sudah cukup pahit. Baik. Okay, right. <tuh> kita pergi satu lagi. Wa anta khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kalau kamu bersedekah lebih baik bagi kamu. Tak ada apa. Beri hutang sudah baik dah. Beri tanggung sudah baik dah. Lebih baik lagi kamu beri sedekah. Allah dia kita ingatnya nak kau naik, kau naik. Boleh rapah barang, -barang dia. Boleh rapah barang-barang dia. Bila hutang tak boleh bayar kita rapah pun. Tak boleh, ceroboh. Tapi yang bolehnya wa anta In kuntum ta'lamun Baik itu kalau kamu dapat mengetahui Tapi kalau kamu tak mengetahui betapa baiknya Pahala sedekah, betapa besarnya Pahala di akhirat, jadi surga yang diberikan Kepadanya, oh kamu tidak boleh selesai Kalau ini, tak boleh Wa anta saddaku khairul lakum in kuntum ta'lamun Begitulah dia Ayat-ayat membicarakan tentang tentang riba yang di dalamnya Penuh dengan penyelesaian kepada masalah Yang dihadapi manusia Kemudian wa taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala